Salam semua dan hai. Video kali ini kami akan menunjukkan cara ubah tetapan display di macOS. Pertama sekali, kita ke System Preference. Seterusnya, kita ke Display. Di display ini terdapat dua tetapan yang boleh diubah, iaitu resolusi dan kecerahan. Untuk resolusi untuk iMac yang saya sedang pakai ini ialah iMac 2011. Resolusi display ini ialah 2K. Tetapan ini membenarkan kita menurunkan sehingga ke 720p. Kita juga boleh ubah kecerahan display mengikut keselesaan kita. Kita juga boleh menetapkan auto brightness pada display ini. Untuk color, terdapat 40 profile color untuk display iMac 2011 ini. Kita juga boleh calibrate color pada display ini. Semoga video ini bermanfaat kepada kita semua. Jangan lupa like, share, subscribe ke channel MacLoot. Dan terima kasih kerana menonton. Bye.